Kita ingat senang ke kita nak tarik orang suruh tinggal satu benda, benda salah hak dia duk buat dengan mengemukakan bukti hadis? Tuan-tuan ingat senang ke? Oh, susah tuan-tuan. Susah. Kan orang kubur terang-terang larangan dalam hadis buat binaan di atas kubur. Terang-terang hadis sahih larang. Tuan-tuan pergi tengok kubur mana pun ada tak ada binaan? Tak peduli. Mufti tegur, ada di setengah kawasan perkuburan ni, mereka bubuh satu signboard, bubuh di situ. Ni dia hadis Nabi, larangan membuat binaan di atas kubur. Buh, hadis. Buh di papan tu, tulis di bawah tu arahan Jabatan Mufti. Tak peduli. Dia berkata pula, dia berkata nu pi tengok di Mesir ni sikit ke kubur-kubur alim ulama semua binaan besar-besar. Takkan depa tu tak tahu. Dia hujah macam tu. Dia ni hadis Nabi mai ni dia tak pakai, dia duk hujah tu. Dia duk hujah yang tu. Penatlah tuan-tuan. Penatlah. Dah kita kata dah tu hadis ni macam mana cerita? Tak bukan saya bukan tolak hadis. Dia kata cuma saya nak tanya. Tok-tok alim besar hak ada di Mesir tu tak tahu ke kata buat binaan ni haram? Dia hujah macam tu. Dia tak mau pakai ni hadis Nabi. Okey, kita kata kot kata hadis, kita tengok apa syarah ulama terhadap hadis tu. Buka, apa kata Imam Nawawi, ulama mazhab Syafi'i, apa kata Imam Nawawi terhadap orang buat binaan di atas kubur? Apa kata Imam Nawawi? Imam Nawawi kata haram. Dak juga. Dia kata sikit ulama dia duk hujah tu, dia pusing balik, pusing balik, dia duk kuntau yang tu. Penatlah kita. Lain-lain kita kata ikut suka hang. Dia tak boleh terima tu hadis Nabi tu, dia tak boleh terima. Dia nak kata hak dia duk buat tu betul. Nampak tak contoh kita bagi tu? Itu contoh dia. Tuan-tuan, ke depan lagi esok ni dia akan jadi masalah. Masalah apa tuan-tuan? Tanah perkuburan ni makin tak cukup. Bila satu orang tanam di kubur tu, buat binaan dengan batu marmar apa semua, habis beribu tu buat batu marmar tu, esok ni bila mai masalah tanah tak cukup, orang nak korek, nak tanam mayat lain pula boleh tak? Perang ha? Dia macam hantar aku habis berapa ni nak buat, hantar aku habis. Dia telah menghak milikkan tanah wakaf kepada diri dia. Kita baca dah tajuk ni di Masjid Jelutong dulu ni. Kita dah baca dah tajuk ni. Dia menghak milikkan tanah perkuburan ini, tanah wakaf. Tanah wakaf ni maksudnya apa? Tidak boleh dimiliki. Itu maksud tanah wakaf. Tidak boleh dimiliki. Tapi bila kita tanam adik-beradik kita di situ dan kita buat binaan, bermakna kita sudah menghak milikkan tanah tu kepada dia ni. Orang lain tak boleh masuk dah. Menghak milikkan tanah wakaf itu salah. Asal-asal buat binaan tu pun dah dilarang, pi pula menghak milikkan tanah wakaf, dua kali salah duk ada kat dia. Tapi dia duk kata apa? Dia kata orang-orang alim besar duk ada banyak semua kubur ni apa macam. Dia duk pakai hujah tu. Hadis tidak menjadi hujah bagi dia. Dia hujah dia hak mata dia duk tengok duk jadi ni. Contoh, bila kita kata apa? Arak ni haram. Dia kata hang pernah tunjuk kita pun tangan terbalik gitu. Dia kata hang pernah pergi Dubai tak? Dia kata. Kita tak pernah ha? Hang pernah duduk dah hotel-hotel di Dubai? Hang pernah tengok dah? Tunjuk kita tu. Hang pergi tengok hotel-hotel di Dubai tu. Dubai tu negeri Arab hang tahu. Depa baca Quran, baca hadis ni, depa baca tu depa faham terus dah. Depa Arab dia kata. Hang pergi tengok hotel-hotel di Dubai tu, hotel 5 star tu, semua ada arak, liquor ada dalam bilik semua. Awak Arab-Arab ni tak tahu ke kata hadis apa ni semua? Dia duk hujah lagu tu. Dan kita duk kata ni ayat Quran ni, ayat Quran kata arak ni haram. Dak ni aku tanya hang, dia kata hang pernah dah pergi Dubai? Dia penat kan. Dia tak faham kata dalam Islam ni hujah ni ialah Quran dan hadis. Dia tak faham yang tu. Ataupun dia faham tapi dia buat bengong, dia buat tak faham. Orang Islam ni masalah dia yang tu. Dia tak boleh nak buka hati dia untuk nak terima Quran dengan hadis tu. Dia tak boleh. Dia duk nampak ada lain lebih besar daripada Quran dan hadis. Amalan orang tu lebih besar. Orang hak dia duk kata hebat tu, orang tu lebih besar daripada hadis ni. Hadis kata tak boleh pun, kawan tu kata boleh.
muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Nampak tak tuan? Di situlah letaknya ketegang orang Islam ni. Di situlah. Maka tak selesai masalah.